Jika orang wakafkan kitab, kita boleh bawa balik atau tidak? Wakaf ni tengok keadaan. Wakaf ni maknanya beri kepada kita kitab tu atas jalan adatnya orang beri kitab tu nak untuk kita guna, kita boleh buat balik. Tapi kalau disebut wakaf lah, habis kita guna, kita kena beri orang lain guna pula. Tak boleh nak jual, tak boleh nak apa. Nak? Ha. Tapi kalau wakaf tu disebut wakaf ni hanya letak di surah ni, tak boleh buat balik. Ada sebut gitu, tak boleh buat balik. Dah tak sebut, balik pada adat. Adatnya orang boleh buat balik. Nampak? Untuk orang belajar.